Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila qanati Sifu Syams. Kaifa halukum jami'an? Atamanna lakum fi sihhatin wa afiyah. Apa khabar anda semua? Diharapkan anda semua berada dalam keadaan sihat wal afiat. Jaga diri anda daripada penularan wabak COVID-19. Baik, kita teruskan satu hari satu kalimah dalam bab yang baharu, iaitulah al-wajhu ataupun muka. Okey, jadi perkataan apa yang pertama kita akan sebut pada hari ini? Kita tunggu selepas iklan channel. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'. InsyaAllah pada kali ini, perkongsian kali ini, Sifu Syams akan berkongsi berkaitan tentang bahagian-bahagian yang terdapat pada muka kita. Alhamdulillah kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sifat yang cukup sempurna, yang cukup cantik dan yang ada pada diri manusia. Dan pada bahagian muka adanya bahagian-bahagian yang tertentu yang kita sebutkan sebagai mata, hidung, apa lagi, telinga, kemudian bibir, gigi dan sebagainya. Okey, jadi pada perkataan yang pertama, bahagian muka, saya nak sebutkan berkaitan tentang, okey, apa dia agak-agak? Ni hidung. Okey, hidung. Hidung dalam bahasa Arab kita sebutkan sebagai anfun. Anfun. Okey, sebut betul-betul anfun. Alif nun fa. Anfun, hidung. Okey, kalau ketika sekolah rendah sebelum ni, Sifu Syams diajar oleh guru dengan menyebutkan sebagai ampun, ampun. Ampun macam ni kan? Macam ni. Maksudnya, ibu jari ni kita tunjuk kepada hidung. Ampun. Maksudnya, ampun tuanku. Ampun ni maksudnya hidung. Okay, kita tunjuk kepada hidung. Jadi, ampun, hidung. Okay. Al-mithal fil ayah. Contoh dalam ayat, kita boleh sebutkan sebagai haza ampun. Haza ampun. Okay. Tunjuk dekat hidung masing-masing, sebutkan hadza anfun, hadza anfun, ini hidung. Okey, jadi kita boleh sebut kepada anak kita, boleh ajar kepada anak kita untuk menyebut ini hidung dalam bahasa Arab, hadza anfun, hadza anfun. Jadi perkataan pertama dalam bab, dalam tajuk al-wajhu ataupun muka ialah hidung. Dan insya-Allah pada perkongsian yang akan datang kita akan sebutkan bahagian-bahagian lain pada muka kita dalam bab al-wajhu. Jadi itu sahaja perkongsian daripada Sifu Syams. Buat anda semua, mudah-mudahan dapat berkongsi manfaat kepada anda semua di luar sana. Dan insyaAllah, jangan lupa untuk klik like, subscribe dan komen yang membina. Mudah-mudahan dapat perbaiki diri Sifu Syams pada masa akan datang. Jadi terima kasih kepada semua. Siru ala barakatillah. La tansani fi du'aikum. Syukran ala musyahadatikum. Ila liqa. Ma'assalamah. Salam sayang. Sifu Syams.